Rumah siapa Kak Lina pergi tu? Luangkan masa melihat gelagat Kak Lina take over rumah-rumah selebriti. Who bite the chili? Siapa makan chili dia terasa pedas? Panas! Okey tak tu? Okey! Rumah banyak sangat maju. Apa salahnya? Rosak pun rosaklah. Nampak? Juta tu. Ya, tak boleh lah. Cepat! Go! Kak Lina Ter-Over Take Over di Sooka. Langgan pelan entertainment sekarang.